Terima kasih Yang Berhormat Dungun. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Kesihatan Malaysia telah diluluskan peruntukan sebanyak 1 bilion oleh Kementerian Kewangan bagi menangani wabak COVID-19 sehingga 31 Oktober 2020, Kementerian Kesihatan telah membelanjakan sebanyak 1.17 bilion yang turut masuk peruntukan sedia ada Kementerian bagi pembelian peralatan, bekalan perubatan, barangan pakai habis atau consumables, kelengkapan perlindungan diri atau PPE, reagen dan test kit serta lain-lain perkhidmatan dalam usaha mengawal wabak COVID-19. Peruntukan tersebut digunakan untuk kesemua fasiliti Kementerian Kesihatan termasuk hospital, klinik kesihatan dan klinik pergigian. Sebahagian besar daripada perbelanjaan tersebut adalah untuk bayaran allowance khas COVID-19 kepada petugas barisan hadapan Kementerian Kesihatan yang berjumlah 275 juta. Kedua, pembelian kelengkapan perlindungan ataupun PPE berjumlah 262 juta serta pembelian reagen dan test kit serta bayaran outsourcing perkhidmatan makmal swasta untuk ujian saringan COVID-19 berjumlah 210 juta. Jumlah perbelanjaan ini tidak termasuk bayaran emolumen petugas kesihatan yang terlibat dalam rawatan, kawalan dan pencegah wabak COVID-19 yang mana peruntukan tersebut adalah di bawah peruntukan sedia ada Kementerian Kesihatan. Terima kasih.